Ada banyak lagi tepung tak? Rumah kita? Ada. Ada lagi ya. Assalamualaikum semua follower Bonda. Aktiviti untuk page Bonda memang Bonda nak lebih dekat kepada masyarakat. Air muka Bonda nampak tak? Boleh anda boleh baca ya. Bonda tak happy sebenarnya sebab ramai jutaan Bonda merungut. Ramai follower Bonda merungut, stok tak ada. Hidup ni kena dijalani dan Bonda kena teruskan juga perkongsian memasak. Bonda cuba happy ya. Bismillahirrahmanirrahim. Happy ya kan saya Allah. Janganlah air muka nampak murung sangat. Tak cantik muka monyok kan. Okey. Buat bakwan. Buat cok kodok kalau orang Malaysia panggil cok kodok. Kalau orang Indonesia panggil bakwan. Bakwan apa buat? Kalau orang Malaysia buat cok kodok bawang. Letak bawang, letak ikan bilis sebagai kan. Kali ni perkongsian yang lebih sihat iaitu sesalju. Bunga kubis. Kubis ni sangat tinggi dengan hormon. Sangat-sangat tinggi dengan hormon. Bagus untuk wanita. Tak sesuai untuk orang yang ada gaut. Sebab dia mungkin ada protein. Bila protein tinggi, akan berlakulah kesakitan. Iaitu crystallization. Merkecik-recik bahasa Inggeris. Okey. Pertama sekali, bahan yang mesti ada ialah ini bahan-bahannya. Follow boleh tengok. Kita ada kubis. Mesti ada bawang. Mesti ada bawang putih. Banyak sangat. Sebab apa bawang putih ni yang menghidupkan rasa bakwan lebih enak. Nyam-nyam-nyam. Okey. Dan saya ada sedikit cili api. Jangan pedas sangat. Nanti anak-anak kita tak boleh makan. Ada udang kering. Udang kering ni tak sesuai untuk orang yang ada resdung. Sebab nanti dia lebih gatal, lebih alergi. Wanita dalam pantang. Jangan lupa. Jangan makan ini. Nanti bernanah. Nanti jahitan tercabut. Ingat pesan Mak Jemal. Ingat pesan Bonda. Okey. Sedikit carrot. Orang Indon panggil apa? Wortel. Saya faham bahasa Indon. Saya boleh cakap bahasa Indon. Bahasa Banjar pun faham. Cuma yang kurang fasih bahasa Inggeris. Orang kata broken English boleh cakap. Fasih English tak pandai cakap. Okey. Kobis. Kita potong halus-halus. Macam ni caranya. Bonda ajar tolong. Bonda tolong ajar pun. Kita racik halus-halus. Okey. Begini caranya. Kemudian kalau macam daun bawang, daun sup tu, kita potong juga halus-halus begini. Bonda nak cepatkan kita punya video supaya tak terlalu panjang. Kemudian carrotnya, kita potong begini. Okey. Begini halusnya. Okey. Nanti Bonda nak ajar macam mana lagi. Kasih rangup, kasih sedap rasanya. Okey. Ni kita lihat halusnya seperti ini. Halus kan? Sihat untuk anak-anak kita. Sihat tu. Okey. Bayangkannya kalau anda tengok saya diva waktu syuting, bayangkan kalau saya duduk kat dapur. Saya adalah ketua pembantu rumah. Okey, saja jelah gurau supaya anda tak bosan. Macam kita rewang kan? Okey, biasanya kalau orang buat bakwan, orang tak cili api je, tapi tak pernah kita dengar dekat Malaysia. Kita buat bakwan, kita buat cok kodok, letak lada putih. Sebanyak ini bawang putihnya. Dalam dua sudu besar. Kemudian kita tumbuk ya. Kita tumbuk. Ni bahannya. Tengok Nana. Sini. Dekat Nana. Kalau menumbuk, mula-mula step tu tak boleh laju. Kalau laju habis merecik lada. Apa? Lada putihnya tu. Perlahan dulu. Oh, lupa nak cakap. Menang semua putih. Dalam bumbu ni mesti ada kemiri. Minta maaf, mata saya ni rabun. Ada kemiri sikit untuk bagi rasa lemak. Kemiri? Kemiri ialah buah keras. Saya kan ramai pembantu rumah Indonesia. Saya kena pandai cakap bahasa mereka. Sebab mereka tak faham buah keras. Saya faham buah keras. Mereka hanya tahu apa mi, merica. Apa mi? Wortel. Wortel. Saya kena faham. Saya cakap dengan mereka, anda duduk sini belajarlah bahasa kita. Saya kena pandai bahasa Indon. Pembelajaran tu. Last kali basuh udang kering, tumbuk sekali tau. Tanpa lumat. Datuk, tadi Bonda dah tumbuk bahannya. Kemudian kita siapkan untuk banjuh tepungnya. Kita letak tepung gandum ni separuh. Nampak tak? Ni sayurnya banyak ini. Sebesin. Banyak sayur pada tepung sebenarnya. Kemudian kita masukkan dekat dalam bekas ni. Nanti kita banjuh. Bancur dengan apa? Tips cok kodok rangup sedap sangat-sangat. Kelangit sedap. Sementara tu, Nana, tuliskan minyak dulu. Okey. Sementara kita nak nunggu bahan kita kena kacau, panaskan minyak dulu. Jadi, kerja tu cepat. Bila kita pandai organize, semuanya dah cepat. Tadi Bonda dah letak tepung, Bonda dah letak sayur.
Bonda letak bumbu yang dah bonda tumbuk tadi. Masukkan sekali. Ha, senang je. Lepas tu letaklah garam. Jangan masin sangat. Sebab kita akan letak pati ikan bilis sebentar. Sikit je garamnya. Kemudian bagi yang makan ajinomoto, yang tak makan letaklah gula sikit. Okey, ni bonda letak ajinomoto sikit. Kemudian bonda letak pati ikan bilis untuk menyedapkan lagi rasanya. Ya, ha, dalam separuh. Banyak pun tak apa. Tapi mahal lah ya. Nak jimat, gunakan sikit. Kemudian tips untuk menyedapkannya ialah kita letakkan dengan bukan air panas, air ais. Ha, ais diminum tak bagus, buat cokodok bagus sebab dimasak jadi panas. Kemudian, ha, jimatkan juga, ambillah patinya. Kita letaklah air. Jangan terus banyak. Kemudian kita gaulkan dia dengan tepung tadi. Secukupnya. Ha, tadi kurang air, bonda tambahkan sikit lagi air. Dia akan jadi kental macam ni. Tapi pakai air ais ya. Ingat bonda cakap, pakai air ais. Haa, inilah dia. Orang kata nenek memasak. Nenek memasak, pekerja memasak semua. Di dapur semua ligat. Ha, kalau kita buat cokodok, kita suka bulat-bulat. Tetapi bakwan, dia elok dilepirkan dan ada teknik itu sendiri. Dia kental begini, dia banyak sayur. Dan cara kita menggorengnya ialah elok dilepirkan supaya dia jadi lebih crispy macam tu ha. Memang kat lawa bentuknya macam sebenyek, setepek. Tapi dia punya rangup marvelous. Ini kalau anak kita jangan bagi makanan ringan, bagi makan bakwan. Ha gitu kau berselera engkau ha. Ya Allah.